Hai, salam sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar bagaimana hendak membezakan fungsi trigonometri. Okey, mula-mula kita kena belajar formulanya dahulu. Okey, yang pertama, bezakan sin X. Kita akan dapat cos X. Okey, B dx ini bermaksud bezakan. B sin X dx maksudnya bezakan sin X. Okey. So bezakan sin X kita akan dapat cos X. Bezakan cos X kita akan dapat negatif sin X. Bezakan tan X akan dapat sekan kuasa 2 X. Okey. Apa itu sekan? Sekan X sama dengan 1 per cos X. SEK ini ialah singkatan untuk sekan. SEKAN, sekan. Okey, singkatannya SEK. Okey. Belajar mesti hafal dan ingatkan tiga formula pembezaan fungsi trigonometri ini, iaitu bezakan sin X dapat cos X, bezakan cos X dapat negatif sin X, bezakan tan X dapat sekan kuasa 2 X. Ingat ada kuasa 2. Okey, kalau depan sudut X itu ada satu nombor, katakan secara am ialah A, maka bila kita bezakan sin AX, kita akan dapat A cos AX, iaitu nombor di depan X itu, iaitu A di sini, kena darab depan. So A darab ke depan sin, dan sin bezakan kita dapat cos. Okey, sudut AX kita kena kekalkan. A masih ada walaupun sudah darab ke depan. Begitu juga bezakan cos AX, kita dapat negatif, kemudian A darab depan. So A sin, kemudian sudut kekal sama, AX, sin AX. Okey, bezakan tan AX, A darab depan. So kita dapat A, bezakan tan dapat sekan kuasa 2, sudut kekal AX. Okey. Sekarang kita lihat contoh soalan. Okey, soalan 1. Bezakan sin 2X. So 2 darab ke depan. Bezakan sin dapat cos. Sudut salin balik. 2X tak ubah. Okey, bezakan cos 3x dapat negatif. Sebab dapat negatif, kemudian 3 darab depan. Cos bezakan kita dapat negatif sin. Sudut salin balik 3x. Okey, bezakan tan 4x, 4 darab ke depan. 4 sekan kuasa 2 4x. Okey, kalau ada satu nombor di depan sin, kita salin balik saja. Bezakan sin X dapat cos X. Bezakan 3 cos X. So ingat, cos bezakan kita dapat negatif sin. 3 ini kita salin balik. Cos X jadi sin X. Bezakan 4 tan X, salin balik nombor di depan tan, iaitu 4. Bezakan tan X dapat sekan kuasa 2 X. Okey, soalan 3. So, soalan 3 ni depan sin pun ada nombor, depan X pun ada nombor, iaitu gabungan soalan 1 dan 2. Okey, bagi soalan jenis ini sama juga, nombor depan X itu iaitu 2 kena darab depan. So kita darabkan 2 dengan 3, dapat 6. Sin bezakan dapat cos.
2x kekal 2x. Bezakan 2 cos 3x. 3 darab dengan 2 dapat 6. Kemudian bezakan cos dapat negatif sin. 3x tetap 3x. Okey. Bezakan negatif 3 tan 4x sama juga 4 kena darab depan, iaitu negatif 3 darab 4 dapat negatif 12. Sekan kuasa 2, kemudian salin balik 4x. Okey. Bagi soalan 4 melibatkan pecahan. Caranya sama juga, iaitu 6 darab kepada pecahan ini. So kita dapat negatif 4. Boleh tekan kalkulator saja, negatif 2/3 kali 4 nah. So kita dapat negatif 4. Kemudian bezakan sin dapat cos. 6x tetap 6x. Okay, bezakan negatif 1/3 cos 3x. 3 darab dengan negatif 1/3. 3/3 saling batal. So kita dapat 1. Kemudian bezakan cos dapat negatif. Negatif itu kali dengan negatif. So kita dapat positif. So jadi positif 3x. Okay, boleh lihat dengan lebih detail ialah macam ini jalan kerjanya. Kita boleh salin dulu negatif 1/3, salin balik dulu nombor di depan ini. Kemudian hanya bezakan 3x, iaitu yang merah ini. So 3 darab ke depan, kemudian cos bezakan dapat negatif sin. 3x salin balik 3x. Kemudian negatif 1/3, negatif 3 kita darabkan, kita dapat positif 1. Tak payah tulis. So tinggal sin 3x. Okey, ini ialah macam mana kita nak darabkan pecahan dengan nombor ataupun tekan kalkulator saja. Okey. Tengok pula bezakan 3/2 tan 4x. Sama juga caranya, 4 darab dengan 3/2. So kita akan dapat 6. Tan bezakan dapat sekan kuasa 2. 4x kita salin balik 4x. Okey. Contoh soalan 5. Bezakan 3 sin 2/3 t. Okey. Bila di sini ialah t, maka kita guna d dt. So maksudnya bezakan terhadap t. Okey, kalau x di sini ialah dx. So mesti guna huruf yang sama. Okey, sama juga 3 darab dengan 2/3. So 3/3 potong tinggal 2. Sin dapat cos. 2/3 t tetap 2/3 t. Just salin balik. Okey. Bezakan negatif 10 cos setengah t. Sama juga darabkan dua nombor ini, kita dapat negatif. Tapi negatif kali dengan yang negatif sin punya negatif, so dapat balik positif. Iaitu okay, lihat jalan kerjanya. Negatif 10 kita boleh salin balik dulu. Kemudian yang merah ini ialah bezakan cos setengah t. So bezakan cos setengah t sama macam biasa. Setengah ini darab depan. Negatif ini ialah sebab bezakan cos dapat negatif sin. Setengah t salin balik setengah t. Kemudian negatif 10 kali dengan negatif 1/2. So kita pemudahkan akan dapat positif. Sebab negatif-negatif dapat positif. 10 bahagi 2 dapat 5. Salin balik sin setengah t. Okay. Tengok pula contoh untuk tan. Bezakan d dt, maksudnya bezakan. Bezakan apa yang dalam bracket ini. So 8 kali setengah ataupun 8 bahagi 2 dapat 4. Tan bezakan dapat sekan kuasa 2, setengah t kita pun salin balik setengah t. Okey, harap semua pelajar faham cara macam mana nak membezakan fungsi
trigonometri. Yang penting ialah hafalkan formula di sini. Mesti ingat formula ini baru boleh buat soalan pembezaan fungsi trigonometri. Sekian, terima kasih.